وجعله لنا هجتين يا, يا رب العالمين وأقيم الصلاة وأ خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syada la ilaha illallah syadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian kita bertemu dalam My Quran Time, Quran, Salat, Infaq. Untuk sama-sama kita melihat kepada dua ayat daripada halaman yang ke-17 dan pada hari ini kita bersama al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. Apa ustaz? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa khabar ustaz? Alhamdulillah kita masih lagi bersama dengan rakan-rakan kita Istiqamah, dan Wasalan dan juga uh, jemaah kumpulan daripada daripada orang kampung lagi oh, so, Ustaz. Hari ini sekali ya, lagi alhamdulillah sama-sama kita. Masya-Allah dengan yeah. wajah yang sama hmm. insya-Allah. <laughs> cuma kedudukan <laughs> lain <laughs> sikitlah. Okay, Masya-Allah. Ya, Okey. Hari yang berbeza ya. Hari <laughs> yang berbeza <laughs> okay, ada perubahan. Alhamdulillah kita ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan yang berada di studio, yang berada di rumah untuk terus kita istiqamah, kita doa kepada Allah Subhanahu taala agar Allah mengajarkan ilmu kepada kita. Subhanakala ilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Moga-moga terus kita mendapat keberkatan kebaikan daripada ilmu yang kita peroleh daripada sesi pada hari ini. Mari sama-sama kita perhatikan apakah ringkasan bagi dua ayat yang kita akan baca sebentar lagi. Yaitu daripada ayat yang ke-109, apakah isinya? Sifat dengki Bani Israel. Ya, bagaimana kisah mereka itu yang telah pun kita ikuti, kita ingin melihat bagaimana Allah merakamkan tentang apakah agenda yang ada dalam sanubari mereka dan inilah yang perlu kita fahami dan bagaimana kita memberi respon kepada mereka diikuti pada ayat yang ke-110 ganjaran bagi mereka yang menunaikan solat dan zakat dan kita akan sama-sama melihat mengapa solat dan zakat ini muncul selepas bercakap tentang bagaimana orang-orang yang ahlil kitab ini sebahagian daripada mereka yang berdengki yang hasad kepada orang-orang yang beriman Mari sama-sama kita baca dahulu dua ayat ini dan kita cuba memahami kalam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pimpin Al Fadil Ustaz Tirmizi. Sila Ustaz. Baik, alhamdulillah terima kasih kepada Tuan Fazrul dan penonton-penonton, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa tak lupa kepada studio uh, bersama pada hari ini uh, kumpulan daripada jemaah muslimat Masjid Al Hidayah Kelana Jaya. Ha, daripada kumpulan-kumpulan uh, uh, yang pencinta-pencinta Al-Quran ha, Orang biasa pencinta wanita, ni pencinta Al-Quran ha, Mudah-mudahan kita ni adalah ahli-ahli Allah semua Alhamdulillah kerana istiqamahnya kita dengan Al-Quran dan penonton di rumah uh, juga uh, kita tak lupakan yang bersemangat walaupun di studio bersemangat saya rasa di rumah lagi bersemangat lah cuma kena tengok juga lah jiran-jiran sebelah tu uh, takut anak sedang tidur dan sebagainya Yang uh, penting kita bersama dengan Al-Quran okay, kita nak baca dua ayat saja ayat 109 dan 110 pada hari ini tapi panjang juga ayatnya kita baca terlebih dahulu sama-sama kita dengar dan diam mudah-mudahan kita beroleh rahmat dan kebaikan yang banyak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. <coughs> ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بامره ان الله على كل شيء قدير واقيموا الصلاه واقيموا الصلاه واتوا الزكاه وما تقدم لأنفسكم من من خير تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصير صدق <applause> الله العظيم Al-Azim kita bacaan ayat yang ke-109 dan 110. Jadi pimpin Al-Fatihah Ustaz Tirmizi. Terima kasih ucapkan kepada Ustaz. Bersama-sama ya, bersama dengan tontonan yang berada di rumah, yang berada di studio untuk kita membaca kandungan daripada halaman yang ke-17 ini. Sebelum ini kita berbincang tentang bagaimana tentang nasah, mansuh ya, di dalam Al-Quran ini sendiri. Dan kemudian bercakap tentang kebesaran Allah dan jangan mempersoalkan kepada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pesuruh Allah sehingga ditanyakan soalan-soalan yang pelik kepada Nabi ketika hayatnya ataupun pada zaman ini mempersoalkan kepada sunnah Nabi kepada mereka yang ingin mengikut kepada susu galur ataupun jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah yang kita sudah belajar dan bercakap tentang uh, apa yang telah disampaikan ini maksudnya apabila kita tidak mempersoalkan kepada nabi tetapi kita cuba mengikut kepada nabi itulah tanda iman tanda iman dan mempersoalkan nabi ini di kalangan orang musyrik termasuklah kepada orang-orang ahli kitab ustaz ya dan inilah yang dinyatakan pada ayat 109 apakah isi kandung uh, bagi sebahagian daripada ahli kitab ya sebahagian bukan semua ya waddakathirum min ahlil kitab ya iaitu amatlah ya amatlah diingini oleh ahli kitab ini ya maksudnya di sini Allah menggunakan perkataan min perlu kita beri perhatian betul-betul min itu maksudnya sebahagian ustaz jangan pula kita kata Yahudi orang Yahudi orang Nasrani itu dia memang ahli kitab memang dia ni nakkan kepada dia memang dengki kepada kita bukan dia hanyalah sebahagian daripada mereka tapi mari kita tengok apakah realitinya wa dza min ahli alkitab law yaruddu nakum min ba'di imanikum kuffaran hasada ya iaitu mereka ini ingin mengembalikan kamu semua selepas keimanan kepada kekafiran atas dasar hasad. Kita sudah belajar dalam ayat 105 sebelum ini iaitu ada perkataan yawaddu ya yawaddu iaitu sesuatu yang diingini secara meluap-luap ya diingini ataupun dicintai secara meluap-luap. Jadi dalam hal ini apakah yang mereka inginkan sangat kepada orang-orang beriman ialah untuk kembali menjadi kafir. Ustaz? ya menjadi kepada kafir. Kalau ayat 105 mereka tak nak sangat orang mendapat al-Quran, mendapat risalah dan rasul. Mereka tak suka. Mereka tak suka. Dan kali ini Allah membongkar lagi dalam diri mereka ahli kitab ini. Siapa ahli kitab? Ahli kitab mereka yang dapat kitab saatnya di kalangan orang Yahudi dan juga orang Nasrani. Zaman sekarang ni Nasrani tu namanya Kristian, orang Yahudi mungkin kita kalau dekat Malaysia mungkin kurang seandainya, tapi kalau kita berada di uh, luar negara, di US apa sebagainya, ada orang begini. Jadi, Allah membongkar perkara ini bukan untuk kita bersifat negatif, tetapi kita perlu berhati-hati pada sebahagian, sebahagian daripada mereka. Apakah yang mereka buat? Sebahagian mereka itu ingin mengembalikan kamu selepas iman kepada kekafiran. Ya? Kalau boleh, mereka tak nak kita baca Quran tidak bahu kita berpegang kepada ajaran agama, kita menutup aurat, dia kalau boleh nak pastikan kita tidak menutup aurat. Kalau boleh dalam filem, dalam drama, mereka nakkan nilai-nilai untuk kufur itu dimasukkan. Dan cakap tentang nilai kufur ni macam-macam maksudnya. Kadang-kadang penulis skrip drama pun kena berhati-hati juga. Kadang-kadang kufur ni bukanlah semestinya keluar daripada agama Islam. Kufur lawan pada syukur, kadang-kadang uh, bergaduh suami isteri kan yang uh, dia punya dialog uh, kufur itu di highlightkan sangat di dalam drama tersebut itu perlu diberi perhatian kalau kita tengok uh, disiplin uh, filem dalam surah Yusuf kita tahu bahawa bab-bab yang negatif dikurangkan detail dia uh, yang baik-baik dibanyakkan dia punya highlight ataupun penekanannya jadi pengarah-pengarah filem kalau katakan tuan-tuan ada kenal kepada pengarah-pengarah drama dan sebagainya perlu belajar disiplin pengarahan drama, filem, program yang berteraskan pada Quran, khawatir kita rasa macam ah tak apalah kan. Itu hanya borak-borak suami isteri bergaduh apa sebagainya. Tetapi rupanya yang yang menonton saatnya dia rasa macam ini adalah nilai dia tak suka pun akhirnya masuk dalam diri dan akhirnya kalau bergaduhnya terus post kat Facebook. Ha, kan? Bergaduh sikit je terus dia sidang media. Perkara-perkara tersebut adalah sebagai satu masalah membawa kepada kekufuran di dalam sebuah rumah tangga. Dan perkara inilah yang perlu kita beri perhatian. Orang-orang ahli kitab, dia memang suka. Ha, kan? Satu ialah dia suka kalau orang Islam ni keluar daripada keimanan ataupun kalau tak keluar daripada Islam pun beramal dengan amalan-amalan kufur. -amalan Kerana apa? Kerana mereka amat hasad. Dengki kepada kepada min ain di amfusihim. Ya? Iaitu apa daripada diri mereka selepas datang kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tak suka Ustaz ya. Mereka dah kena tegur, tegur, tegur. Jadi mereka tak suka. Pasal mereka kena tegur, akhirnya mereka dengki pada orang lain. Macam kalau seorang pekerja, dia buat silap. Bos panggil. Ha, bos panggil dan dia kena tegur A, B, C. Awak ni lambat datang kerja, apa-apa. Dia kalau dia jenis yang tak positif, dia ambil teguran itu, dia tukar jadi dengki. Betul dia dengki kepada kawannya yang yang memang baik di tempat kerja. Akhirnya kawan yang baik tu pula yang kena. Dan ini realiti yang boleh berlaku di peringkat kaum dalam konteks ahli kitab tapi ia juga boleh berlaku di dalam sebuah pejabat ataupun dalam kehidupan bermasyarakat. Jadi kita baca sekali lagi ayat yang ke-109 ini sehingga nimba dima tabayyana lahumul haq untuk sama-sama kita jiwai perkara ini namun bilakah kita akan baca bersama sebentar lagi selepas kita berehat quran time Quran solat infak insya-Allah واجعله لنا هجتين يا isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149. Quran Salat Infa واجعله لنا هجتين يا, يا رب, العالمين رب العالمين ود كثير yeah I don't know. kembali ini dalam mai Quran Time Quran Salat Infak pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 109 kita mengambil pelajaran bagaimana satu kaum ya satu kaum yang diberikan kitab tetapi mereka itu uh, ada hasad di dalam diri mereka sehingga kan apa kesan hasad mereka inginkan orang yang mendapat sesuatu itu kembali kepada kepada kekufuran. Dan hasad ini dalam konteks ahli kitab tapi lebih daripada itu dalam hidup kita juga kita perlu belajar sesuatu berkaitan dengan hasad ini. Inilah yang dikomentar oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali ya, uh, menyebutkan tujuh sebab hasad Ustaz ya. Tujuh sebab hasad. Jadi walaupun ini bercakap tentang ahli kitab tapi kita nak belajar juga agar kita ni ada Al-Quran jangan jadi orang hasad. Ha, ya, jangan jadi orang yang dengki kepada sesama Muslim ya, belum lagi bercakap tentang Uh, dengan orang-orang yang bukan Islam. Ya, kita tak nak jadi begitu dari segi akhlak kerana ianya adalah suatu perkara yang buruk yang dirakamkan pada ayat 109 pada hari ini. Jadi tujuh perkara tersebut, mengapa sebab hasad? Yang pertama, uh, seseorang itu hasad disebabkan permusuhan dan kebencian. Itu sebab pertama. Dia pasal benci seseorang, maka akhirnya dia nak kenakan seseorang. Zatnya, nombor satu. Nombor dua adalah ta'azzus kerana rasa diri bagus. Uh, rasa bahawa Bani Israel ataupun ahli kitab ni rasa saya lebih bagus daripada jental, daripada orang-orang selain daripada Yahudi Maka mereka tak suka bila Al-Quran, Risalah, Kenabian itu hadir Dibawa oleh Malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad di kalangan orang Arab Nombor dua, ya, jadi dalam hidup kita ni kita jangan rasa bagus Ustaz, ya. Kita rasa macam saya ni bagus, sepatutnya saya yang naik pangkat Lepas tu dia akan mula berdengki kepada orang lain Nombor dua Nombor tiga ialah menjadi kebiasaan bagi dirinya dia menggunakan orang lain. Ha, dia suka guna orang lain. Dia suka guna orang lain. Jadi bila bila orang lain pula yang berkuasa, alamak habislah peluang saya dapat projek. Peluang untuk saya dapat kemuliaan. Kalau zaman Bani Israel itu dapat kemuliaan, dapat jadi ketua. Jadi ketua boleh sapu yang bawah. Ya, kecuali apabila seseorang itu ada integriti amanah dalam dalam kepimpinan. Nombor tiga. Nombor empat, dinyatakan Syekh Muhammad Ghazali ialah ta'ajub ya ta'ajub ni maksudnya dia rasa diri itu eh hebat juga ha ya tadi ta'azzuz rasa diri lebih berharga lebih mulia ini rasa diri ni macam uh, lebih bagus seperti mana iblis menyatakan ana khair saya ini lebih bagus aku ini daripada api dia daripada tanah siapa yang cakap ha kan Allah tak cakap pun api dengan tanah itu lebih bagus yang paling paling mulia dalam surah al-hujurat ayat 13 itu adalah orang yang bertakwa jadi itu adalah sebab yang keempat yang kita perlu berhati-hati. Kadang-kadang rasa diri, eh saya ni pandai juga kan. Ilmu tadabur, ha, baik-baik jaga-jaga kan. Kalau kita tahu kita ada kelebihan, terus sahaja kita kembalikan kredit ataupun pujian itu kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Perkara yang kelima, takut dengan kehilangan tujuan ataupun takut terlepas. Dia ada sesuatu perkara agendanya yang takut terlepas ya dan takut terlepas tu biasanya adalah agenda dunia Ustaz agenda akhirat takut terlepas dia akan makin lagi makin lagi hatinya subur hatinya lembut untuk membantu orang lain malah mendoakan sebabnya salah satu cara untuk mengelakkan hasad ni Ustaz kita tengok ada orang yang kita rasa kagum kita doakan orang tu kan kalau dia ada banyak harta ada kereta ke apa kita doakan Barak, barakallahu fiik contohnya moga Allah berikan barakah kepada kamu berbanding dengan hmm, kereta Tiga bulan lagi tu, kena tarik ya tu. Ha, itu lambang hasad di dalam kehidupan. Seterusnya apa? Nombor enam, sukakan pangkat ataupun jawatan dan mengejar kemasyurahan. Ha, ya, zaman sosial media saat ni kan, dia ada dua juta follower. Dia ada satu juta. Eh, saya tak puas hati ni. Ha, kan? Jadi, pergi pergi komen orang tu ataupun kutuk orang tersebut rupa-rupanya pasal nak dapat likers. Ha, kan? Nak dapat follower lebih ramai. Itu perkara-perkara yang menyebabkan boleh hasad pada waktu ini dan yang ketujuhnya kedudukan untuk berbuat kebaikan ya nak buat kebaikan pun kadang-kadang boleh jadi sumber hasad ustad ya pasal dia rasakan saya yang lebih layak untuk mengajar al-Quran oh, contohnya saya yang patut uh, menjadi pentadabur contohnya uzbillah min zarik ya maksudnya ialah kita perlu jaga jaga kalau Allah tentukan tentukan kalau tidak alhamdulillah kerana apa kerana ianya adalah datang daripada Allah subhanahu wa taala jadi inilah perkataan hasad yang dikomentar oleh Syekh Muhammad Ghazali ya berkaitan dengan bagaimana ahli kitab dia inginkan kalau boleh orang-orang yang dah ada keimanan dapat kebenaran uh, kembali kepada kekufuran. Tapi poin dia ialah orang ahli kitab ni ustaz ya, dia dapat kebenaran dah. Ya itu sebabnya orang yang dapat kebenaran dah belajar al-Quran, dapat ilmu agama lebih kena berhati-hati. Uh, pada tuan-tuan pada saya lah kan. Pasal apa? Pasal dia dah tahu kebenaran selok belok segala perkara lagilah ya kalau dia tahu di sini sahaja hatinya rosak maka dia akan cuba mencari jalan untuk beritahu sebenarnya uh, sayalah yang terbaik ha kan orang lain tu sebenarnya ketepikan dia itu adalah cabaran menerima al-haq dalam kehidupan dan bagaimanakah kita nak berinteraksi dengan orang-orang yang uh, Yahudi, Nasrani yang dimaklumkan ada perasaan hasad kepada kita kita baca bahagian kedua fa'fu wasfahu sehingga akhir ayat 109. Sila baca. Auz billahi minasyaitonir rajim. Fa'fu wasfahu hatta ya Allah bi amri Inna Allah <tuh> qadir sadaqallah sadaqallah nazim bahagian kedua daripada ayat 109 Maka maafkanlah dan berlapang dadalah sehingga Allah memberi perintahnya. Sesungguhnya Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Inilah kaedah Allah beritahu. Allah dah bongkarkan apa yang ada dalam hati orang sebahagian daripada ahli kitab, Nasrani Yahudi. Tetapi Allah juga memberikan solusi. Bukan sekadar kita kata, oh mereka ni sedang merancang konspirasi. Ustaz, kan? ya? Ataupun mereka ni sedang mengumpulkan segala-galanya untuk memusnahkan umat Islam. Sebenarnya, apakah cara respon? Yang pertama, fa'fu. Fa'fu itu maksudnya maafkan dengan kecintaan. Oh, mencabar tu. Ya? Kan? Maaf yang di sini, afwa ini maksudnya adalah maaf dengan kecintaan. Maksudnya ialah apa? Sebenarnya orang yang paling kita perlu berakhlak, berakhlak ya bukan berhujah. Berakhlak baik adalah dengan orang Kristian dan orang Yahudi kerana Allah nyatakan di sini dan wasfahu. Ha wasfahu ini dalam uh, kalau kita perasan dalam surah Thagabun nanti kita akan jumpa, hubungan dengan uh, pasangan, suami isteri, mestilah kalau dia ada buat silap ke apa ke, fa'fu fa wasfahu. Jadi maksudnya kalau kita kena buat baik dengan isteri ataupun suami, dengan Yahudi Nasrani perkataannya sama, Ustaz. Wah, saya pun bila bacanya, eh terkejut juga kan? Sama, nanti tuan-tuan tengok pada surah Tawabun, nanti, kita akan jumpa balik perkataan ini. Itu hubungan dengan dengan pasangan masing-masing ataupun dengan ahli keluarga. Kalau ada buat silap ke, menyebabkan kita bermusuh ke apa ke, kita kena kena maafkan dan wasfahu ini sofah. Macam kita buka lembaran baru. Ha, kan? Kalau ada keluarga sedang ada masalah, jangan pergi cari Facebook, cari Media, panggil TV, saya nak beritahu pasal anak saya, anak pula cakap pasal ayah, pasal isteri ke apa sebagainya Itu bukan kaedahnya Kaedahnya, tolak media, tolak orang media ini Pastikan orang media pun jauh daripada mereka, biar mereka sendiri yang bermaafan dan buka lembaran baru Bukan yang uh, orang media pula pergi buka, uh, pergi uh, cungkil balik lembaran-lembaran uh, lama Kerana itu bukan daripada Al-Quran jadi orang-orang media kena jaga adab ini jangan sampai kita melawan kepada ayat 109 kerana nak konten Ustaz. Pasal nak letak kat sok khabar kan. Nanti laku sikit kerana apa? Kita interview ayah, kita interview mak kan. Kemudian kita congkil pula dekat Instagram, dekat Facebook. Akhirnya orang tu daripada sepatutnya boleh bermaafan, dia bergaduh. Dan orang lain pun komen apa netizen. bukan nurtizen. kalau nurtizen ni bawa cahaya. Netizen ini dia memang dia akan bakar dan bakar dan dia akan congkil lembaran-lembaran lama padahal Allah kata wasfahu buka lembaran baru hatta yatiyallahu bi amri sampai ketentuan Allah dalam konteks ini ialah sampai satu masa Allah kata sila berperang dengan orang Yahudi okey berperang kalau ada hukuman-hukuman Allah tentukan biar Allah yang tentukan bukan kita orang media apa netizen Ustaz dia yang menentukan dia ni sepatutnya masuk penjara dia sepatutnya berpisah semua itu adalah lambang seseorang yang memberi komentar tanpa memahami ayat 109 pasal siapa yang berkuasa innallaha ala kulli <Suluh> syaiin qadir yang berkuasa sebenarnya sebenar bukannya ahli kitab bukan orang yang hasad bukan orang yang ab suami isteri ayah dan sebagainya tetapi Allah Subhanahu wa taala jadi bila kita sedar perkara ini, kita tak gelabah dan kita tidak melanggar kepada cadangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk maafkan dan buka lembaran baru, buat yang terbaik, tunjukkan akhlak terbaik kepada ahli kitab, harapnya mereka akan makin dekat dengan nur daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui akhlak yang kita tunjukkan, membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini kita saksikan yaitu wadda kathirum min ahlil kitab perkataan yang kita beri perhatian adalah wadda ya wadda kita biasa dengar ada kaitan dengan mawaddah ingin mahu kasih sayang 29 kali disebut dia dalam al-Quran muncul dalam surah ali imran dalam surah an-nisa dalam surah al-qalam biasa waktu kenduri surah ar-rum ayat 21 perkataan ini muncul tapi dalam ayat 109 ini ahlil kitab dia nak sangat agar kita ini kufur dia suka sangat kita ni bergaduh sesama sendiri orang Islam pasal satu dua orang sahaja yang yang bertelingkah yang lain juga masuk untuk mengambil bahagian saham yang tidak baik kita doa pada Allah Allah jauhkan kita berehat sebentar mai Quran time Quran solat infak insyaallah Ada pun yang paling warid dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun satu saja iaitu pada esoknya baru kita tahu bukan malam tu. Ha, jadi malam tu kita tak dapat tahu. Melainkan kalau kita gunakan ayat al-Quran tadi salam. Salam tu maksudnya apa? sejahtera ha, ataupun rasa tenang. Tapi masalahnya tenang ni berbeza ikut orang kan. Ada orang dia tak tenang hidup dia kan. Macam <laughs> mana? Bukan malam tu yang tenang atau tak tenang. Kalau tanda daripada Al-Quran Salam Itu saja Tapi kalau dalam hadis Satu-satunya hadis yang menceritakan Tentang tanda dia adalah Pada keesokan paginya Matahari yang terbit tu Tidak terlalu terik uh, Dan Suasana pada waktu pagi esok tu Masa matahari terbit tu Tidak terlalu Tidak terlalu panas Dan tidak terlalu sejuk Dia sedang-sedang Dan dia nyaman uh, Itu sahaja Dalam hadis yang sah. Itu sahaja tanda yang kita boleh tahu Maksudnya apa? Maksudnya kita cuma boleh tahu Malam itu malam Al-Qadar Selepas dia berlalu bukan semasa ia berlalu. Macam oh, malam ni macam kita WhatsApp member-member kan. -member. Tak. Waj'alhu lana hujjatain رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قران املا قلبي قران واسقي حياتي قران الله سبحانه وتعالى sentiasa memberi pertolongan kepada kita dengan sifat rahmannya, melapangkan dada kita dengan Al-Quran, memenuhi hati-hati kita semua dengan Al-Quran dan menerangi akan kehidupan kita dengan Al-Quran Karim. Allahumma amin. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua sahabat-sahabat yang terus setia dalam My Quran Time. Ahlan wa sahlan juga kepada penonton-penonton di studio daripada Jemaah Muslimat Masjid Al-Hidayah Kelana Jaya. Alhamdulillah. Uh, dan juga kumpulan istiqamah kita sahabat eh? Baik, kita nak lihat uh, slide kita, paparan kita uh, untuk ulang kaji tajwid. Yang pertama, perkemaskan sebutan kalimah Ahlil Kitab. Oh, Dalam ayat Wadda kathirun min Ahlil Kitab tadi, ada perkataan Ahlil Kitab. Yang mana huruf H yang mati itu. Uh, banyak di kalangan pembaca Al-Quran bila jumpa, jumpa huruf H yang mati, Uh, dia qalqalahkan huruf ha itu wadda kafirum min ahli ah dia dah matikan ha dah cuma dia dia tak lepaskan huruf ha itu dengan sifat yang rakhawa sifat lepaskan suara dan nafas tapi dia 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 hidupkan dengan qalqalah ahli jangan ahli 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 cuba sebut wad كثير من أهل الكتاب لو يردونكم ستور وملا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم dan kafirun min ahli alkitab law yarduunakum wa taksirun min ahli alkitab ya begitu eh huruf H, jangan kita kalahkan kol huruf H. ahli kadang-kadang dia dah betul dah ha tu dah dimatikan lah. cuma bila nak ambil lam tu dia masih lagi bawa suara ha tadi. Jadilah dia sebagai ahli, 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 ahli. ahli. Gitu eh. Okey. <coughs> Itu yang pertama. Uh, sempurnakan huruf ha dan juga yang kedua kita tengok di uh, paparan kita memperkemaskan sebutan huruf sa pada kalimah uh, huruf sa uh, sepatutnya huruf sa dulu lah uh, tak apa kita pergi ke depan sikit huruf sa uh, huruf sa yang titik tiga tu Ha, alif, Ba, Ta, Sa. Kan? Ha, kenapa? Kenapa dalam susunan uh, ulama' susun, ha, selepas Alif, ha, Ba, Ta, Sa. Lepas tu Jim. Kenapa Ba, Ta, Sa tu diletak sekali? Zaman Rasulullah, Nabi tak ajar gitu. Hamzah dulu, Ba dulu kita beralih. Ba, Ta, Sa, Jim. Kita belajar. Ha, ni soalan sikit lah. Ha, supaya bagi segar sikit. Nak, nak, nak tadabur lagi ni. Kan? Kenapa Ba, Ta, Sa tu diletak sekali? kan? Jawapannya tak apalah saya tanya saya jawab. Okey. Jawapannya kerana dia adalah bentuk yang sama. ha? dia punya bentuk tu sama. Batas satu lebih kurang bentuk yang sama. Dibezakan dengan titik. Lagilah dulu tak ada titik. Maka ulama yang nyusun saya pun lupa nama dia. Dia menyusun itu uh, meletakkan kenapa alif satu. Kemudian yang kedua batasa satu. Kemudian jim ha kha satu. Mengikut rupa dia begitu. Jadi senanglah kita nak bezakan antara huruf uh, kalau duduk terabur-terabur susah juga ah uh, berteraburan kan. Jadi alhamdulillah uh, ini jasa para ulama memudahkan kita anak-anak uh, kecil kita cucu-cucu uh, kita untuk menghafaznya. Alhamdulillah eh. Okey, huruf Sa lah balik kepada huruf Sa tadi. Uh, oleh kerana huruf Sa ni tidak ada dalam percakapan bahasa masyarakat Melayu kita ni jarang sebut Sa. Kan? Uh, kita sebut Sin banyaknya, S ni kan. Saya kecuali orang kata tak tahulah. Lidah pendek eh. Saya suka. Ha, tu mungkin ada masalah. Mungkin ada pada lidah ataupun tidak kena makhraj yang betul. Jadi dia dah biasa main cakap saya suka eh, air sirap. Ha, jadi begitu pula. Salah. Sepatutnya salah. Dia salah benda yang pelik lah. Ha, biasanya S ni dah biasa dalam uh, cakapan kita. Maka bila ada Quran, tak boleh. Tak boleh. Kan? tak boleh. Tak boleh ambil lewa. Tak boleh baca ikut sedap mulut. Tak boleh. ود كثير ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم سلا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم دقوا انتوا ود كثير min ha, uh, min tu turunkan suara sesuai dengan baris kasrah bagi bawah ha, turunkan suara wadaka firum min ahli alkitab law yurdunakum hmm wadaka ha, firum min ahli alkitab law yurdunakum ah bukan tekan suara Wadda kathirun min Tak nampak dia punya intonasi suara Turun berdebok Orang terlalu kata turun berdebok Turun jatuh Terjun turun Bukan turun dengan tangga Terlalu turun tangga sikit-sikit Wadda kathirun min ahli kita Itu turun tangga Kita nak turun cepat Terjun selalu Na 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 Ha Na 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 na

Macam mana Pak Maslina? Na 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 na. Cuba tengok. Ah, ada. Ah, kan? Ada dia punya alur-alih-alih dia. Ah, jadi kalau yang kat depan saya tak boleh, tak, tak tahulah. Ah, kan? Wadda kafirum min ahlil kitab law yurdunukum wadda kafirum min ah الكتاب لو, يردونكم لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا، لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا، لَوْ يَرُدُّونَكُمْ dunakum min ba'd imanikum kufara lau yarjudunakum min ba'd imanikum kufara okey kita ulang dua potongan ini dan kita cuba hafaz ha, melalui pengulangan-pengulangan bacaan, pendengaran dan perlihatan kita kepada mushaf. Mendengar, melihat mushaf dan diulang-ulang itu satu konsep yang paling mujarab, paling kuat untuk kita mengingat ayat-ayat Al-Quran. Wadda <Sess> min ahli al-kitab law yarudunakum Wadda min أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ ﴿لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا ﴿لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا ﴿ law yardunakum min ba'di imanikum kufara min ba'di imanikum ada dua huh? kom kom kat situ jangan kom kom tak boleh kom <San> law <Beautiful> <San Lyn tuh> yaruddunakum jangan Lau ya yaruddunakum ha, ah, bunyi kasar sikit kan ada orang terengganu kat sini kan takut orang terengganu dia banyak berdengung-dengung eh? jadi ada ada gigi pula kat belakang ya kum ha, kum ku ku, ku. ka ki ku okey wad kafirum min ahli alkitab law yaruddunakum وَجَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ ۖ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا ۖ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ ۖ Nah, ada dua degung kat situ. Kita degung untuk relax, tenang. Lau yarudunakum min ba'di imanikum kuffara. Lau yarudunakum min ba'di imanikum ha, ah, baru tenang bacaan kita. Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Okey. Tutup mushaf. What? وجد كثير من أهل الكتاب لو يردونكم وجد كثير من أهل الكتاب لو يردونكم لو يردونكم من بعد إيمانكم كفر fara yaum yaudunakum min wabaqati madiikum fara masyaallah allahummarhamna Al kita berehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini waju alhulalah hujjai jayyin wa rusukunat hadis tu ada hadis lain contoh lain kita boleh kongsikan okay. yang kedua ialah uh, Mentaliti sebahagian masyarakat kita mm -hmm. yang uh, percaya bahawa uh, pada malam 27 Ramadhan malam 27 likur ...roh uh, ruh akan akan kembali hmm. Yeah. ataupun di bulan Ramadan ruh-ruh yang telah meninggal dunia kembali ke rumah untuk melihat zuriat uh, mereka anak cucu mereka ini juga tidak tidak ada asalnya kadang, -kadang sebahagian masyarakat menyediakan pelita okey untuk bilitnya kenapa ha? kalaulah untuk sekadar menerangkan jalan okeylah okay. tapi kalau dengan mempercayai ada kepercayaan yang sebegitu bahawa untuk supaya malaikat senang datang hmm. ataupun roh uh, datuk dan nenek, arwah ibu dan ayah boleh kembali ke rumah, maka hal ini tidak tidak ada. Malah dia bertentangan dengan hadis yang sahih riwayat Imam An-Nas. Wajjal hulalah Kembali kita dalam My Quran Time Quran Salat Infak pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 109 dan kita akan membaca ayat 110 sebentar lagi. Bagaimana ayat 109 menjelaskan kepada kita bahawa realiti ahli Kitab di kalangan Yahudi dan Nasrani apabila mereka mendapat kebenaran di sini tetapi bukan sampai ke sini maka kesan hati yang hasad itu akan menghasilkan orang-orang yang Uh, berkomplot untuk membawa kepada kekufuran dan itulah perkara yang perlu kita berhati-hati dalam hidup kita. Kita belajar tinggi, kita belajar sesuatu ilmu. Kalau ia sampai di sini, tidak sampai di sini pada hati yang sejahtera, ilmu itu akan digunakan adalah untuk hasad dan ianya menyebabkan um kita merendah-rendahkan orang lain padahal sepatutnya ilmu membawa kita makin tunduk di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kita sedar bahawa ilmu itu datang daripada Allah yang maha berkuasa Allah yang maha berkuasa dan lebih daripada itu kita jangan bimbang kepada orang-orang yang hasad yang lebih penting apa ayat 110 sebagai jawapan apa yang perlu kita laksanakan apabila kita mengetahui ada orang yang bukan beragama Islam seperti Yahudi dan Nasrani seperti merancang ada teori Illuminati ada yang bercakap tentang Freemason ada yang bercakap tentang uh, conspiracy theory tetapi apa yang perlu kita penuhkan kehidupan kita ayat 110 memberi jawapan dipimpin Ustaz Timizi Baik alhamdulillah kita nak baca ayat 110 kata Ustaz Fadhil ada jawapan dia kat situ dengan permasalahan yang ada yang ujian yang kita hadapi Dan tadi Ustaz Fah sebut tentang apa Fa'fu was maaf dengan kecintaan Ustaz Fah. ya maknanya orang kita kata maaf daripada hati tu betul Ustaz ya, hati maaf daripada hati buka lembaran baru buang yang keruh ambil yang jernih masya-Allah penyelesaian daripada al-Quran karim belah kita menjadi sikap pemaaf seperti ini insya-Allah mudah-mudahan kita dimuliakan طيب تبعت يا سلام اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. {وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. صدق الله. <سؤال> Surah Allah Nazim bacaan ayat yang ke-110 sebagai satu respon ya tanasub kesinambungan daripada cabaran dalam hidup kita bila berhadapan dengan hasad misalnya hasad ini sebagai punca yang menyebabkan orang akan membawa akan uh, cuba mencabar kita menuju kepada kekufuran sampaikan mungkin ada orang marah-marah kat kita kita pun rasa nak marah balik pada orang lain tersebut ya kita nak me membalas sama, -sama sendiri itu asasnya itu kerana ada hasad. Ya. Hasad utama kalau kita belajar daripada daripada sejarah manusia ini adalah daripada musuh kita Ustaz. Nah, Iblis ataupun syaitan memang kalau boleh dia hasad sangat, dengki sangat kalau kita berada di atas Al-Haqq. Jadi dia akan cuba menghalang daripada kita mengikut kebenaran agar boleh jadi geng syaitan untuk pergi ke ke neraka Allah Subhanahu taala dan caranya ialah dia dengki kepada kita dan dia tanamkan dengki daripada kita kepada orang di sekeliling kita. Jadi, bagaimanakah ya ada orang kata ustaznya uh, nak maafkan, nak buka lembaran baru, pandailah kau cakap kan. Masalahnya ini bukan kita cakap, ini Allah yang cakap. Ha, dan bagi orang yang sedar bahawa bila Allah cakap, kesan pertama apa yang dia akan buat? Wa ha, aqimus dia akan dirikan solat, bukan sekadar tunaikan solat, dirikan Maksudnya dia dalam keadaan yang terhuyung-hayang dengan masalah yang ada dia uh, kacau bilau ni eh orang Yahudi nak serang saya orang kafir nak serang saya macam-macam nak buat dia relax dia tetap juga buat apa yang Allah sebut dirikan solat. Kerana mendirikan solat ini adalah membina hubungan dengan Allah yang Maha berkuasa. Dia tidak trauma, dia tidak rasa panik ustaznya. Kalau tidak dia rasa macam eh kita ni diperhatikan oleh orang-orang kafir sedang merancang untuk menyerang kita apa sebagainya. Bawa bertenang. Sebenarnya dia orang adalah seperti kita juga. Makhluk yang bila-bila sahaja Allah cabut saja nyawa habis. Ya. Jadi bagaimana untuk membina uh, ketenangan tersebut dalam menghadapi cabaran dalam hidup. Ya. Kadang-kadang kita rasa bahawa ada orang boleh hasad kita. Kita saya gelabahlah, Saya rasa begitu begini. Yang pertama wa'aqimus salah. Dan yang keduanya hubungan sesama manusia wa'atuz zakah hubungan dengan manusia ini yang dikomentar oleh beberapa ulama tafsir maksudnya dua rukun Islam ini kalau kita beri perhatian utamakan inilah cara kita menguruskan segala cabaran daripada daripada musuh dan lebih daripada itu Allah cakap wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah apa saja yang kamu laburkan dengan uh, daripada kebaikan maksudnya maksudnya selain daripada paling utama solat zakat kemudian kita sedekah, kita belajar Quran, apa lagi? Kita buat baik dengan ahli keluarga kita, fokus kepada khair. Kepada kebaikan-kebaikan jangan kita uh, bimbang sangat dengan musuh yang dengki ke ataupun ada orang yang nak kacau keluarga kita ke apa sebagainya. Pasal bila ada kebaikan, apa yang berlaku? Tajiduhu indallah. Ia seperti kita memindahkan duit kita kepada biasa orang cakap fixed deposit tu ini, kan ataupun advance deposit, dia letak kat situ dia tak nak guna kita tak nak guna sekarang pasal apa? Pasal nanti bila susah nanti boleh guna. Orang yang buat kebaikan seperti tuan-tuan baca Quran, ya terus fokus pada solat, zakat, buat kebaikan apa saja buat baik, baik, cakap baik, perkara buruk terus kita tinggalkan, itu sebenarnya kita sedang transfer ke akaun di sisi Allah. ah ha, ya, fokus kat situ. Jangan gelabah, ya. Kalau kita gelabah, ya hey, orang kafir tengah buat apa, orang Yahudi tengah apa apa sebagainya, tidak menambahkan pahala kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala simpan dalam bank kita rasa selamat Ustaz ya tapi ini Allah kata bukan simpan di sisi di dalam bank pasal dalam bank pun kadang-kadang tak selamat juga ya kadang-kadang dia turun naik dia punya mata wang dia ataupun mungkin ada isu-isu terkini ya tetapi kalau disimpan di sisi Allah itulah yang terbaik nah maksudnya ialah kalau kita ada duit Ustaznya transfer cepat-cepat kepada akaun di sisi Allah iaitu dengan sebagaimana kita tema kita Quran solat infak infak itu ya tapi kadang-kadang susah juga Ustaz nak fikir balik saya nak guna apa sebagainya kita ada panduan dalam al-Quran yang kita akan jumpa pada bahagian uh, juzuk ketiga daripada surah al-Baqarah -Al dan di hujung ayat itu innallaha bima ta'maluna ta basir ya sesungguhnya Allah atas apa yang kamu amalkan itu amat melihat ha uh, ya bila kita melihat al-Quran ini bila Allah mulakan uh, awalkan ta'malun ta itu Allah sedang memberi penekanan Ustaz ya maksudnya apa saja yang kamu buat sebenarnya Allah tengok ha ya yeah. bukan Allah highlightkan uh, Allah melihat kepada amal kita tapi amal kita itu kita kena sentiasa sedar diperhatikan sikit ataupun banyak maksudnya jadi kadang-kadang mungkin uh, apa suami tak tengok kita basuh baju kan ataupun masak ataupun uh, si isteri tak, tak tak nampak si suaminya pergi cari nafkah ataupun Uh, menghadapi cabaran untuk berfikir macam mana nak bawa nafkah halal Ada orang yang kacau ke rasuah dan sebagainya Tak nampak Tetapi biarlah tak nampak di sisi manusia Tapi kita tahu bahawa Allah nampak Dan bila uh, anak sebabnya Anak kalau mak ayah nampak perangai dia lain kan? Perangai dia lain Dia akan, dia tak ada gaduh-gaduh lah kan? uh, Dia kalau dia nak kacau kawan pun Ayah ada, dia tengok ya kan uh, Anak tu pun, uh, dia jadi baik kan ini bukan sekadar mak ayah tetapi Allah lihat kepada apa yang kita buat. Moga-moga ianya memberi semangat kepada kita untuk terus membina pelaburan dan saham di sisi Allah dengan melakukan kebaikan demi kebaikan. Jangan kisah kepada kepada orang yang hasad kerana kebaikan itu bila dapat diberikan dan disimpan di sisi Allah, Allah akan bantu kita untuk menyelesaikannya. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini, kita saksikan. Iaitu yang pertama, sentiasa bersikap senang hati dengan kelebihan dan kebaikan orang lain. Nombor satu. Nombor dua, memaafkan dan tidak menjatuhkan hukuman atas kesalahan seseorang. Biar Allah yang tentukan. Ya, sama ada di dunia dapat cabaran ataupun hukuman ataupun di akhirat. Tapi biar kitalah orang yang tingkatkan hubungan sosial yang baik dengan perbaiki solat berjemaah dan jangan sampai bercakap tentang Yahudi nak serang, Palestin diserang, uh, saya nak berjihad, rupanya solat berjemaah entah ke mana Ustaz ya. Kita tak nak jadi begitu. Kita doa Allah berikan ilmu mengikut keutamaan dalam kehidupan kita sama satu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المسنين اللهم اجعل علينا صلاة قوم أبرار يقومون الليل والنهار ليسوا بأثمة ولا فجار يا الله تعالى كامي جدك لكمي أرى أرى yang من ديريكا صلاة dengan sempurna يا الله Ya Allah jadikanlah orang kami ini orang-orang yang sentiasa khusyuk dalam melakukan ibadat kepadaMu Ya Allah dalam berzikir kepadaMu Ya Allah Ya Allah bila kekuatan kepada kami untuk sentiasa berinfak bersadaqah, berzakat Ya Allah Ya Allah jadikanlah diri kami orang-orang yang pemaaf Ya Allah jadikanlah hati-hati kami hati-hati yang lembut Ya Allah jadikanlah diri kami orang-orang yang sentiasa menegakkan kemarufan Ya Allah dan menjauh kepada kemungkaran Ya Allah menentangnya Ya Allah Jadikanlah kami orang-orang bersama dengan kebenaran, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah ayat-ayat yang sentiasa kami baca, yang sentiasa kami tadabur ini, benar-benar masuk dalam hati sanubari kami untuk kami mengamalkan dalam kehidupan kami, Ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami, Ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami dalam menghadapi ujian hidup ini, Ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan kesabaran kepada kami, Ya Allah. Bekalkanlah kesabaran jiwa kepada kami, Ya Allah, dalam menghadapi ini, Ya Allah. Kami sedar akan hikmahnya, Ya Allah. Kami sedar akan hikmah di sebaliknya, Ya Allah. Engkau lah sebaik-baik pelindung, Ya Allah. Engkau lah yang mempermudahkan urusan kami jika engkau ingin, Ya Allah. Amin, Ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin, Amin, Ya Rabbal Alamin. Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita pada hari ini untuk sama-sama kita membina jiwa yang pemaaf, jiwa yang boleh move on ke hadapan dan bagaimana ia dilembutkan dengan salat dan juga dengan zakat yang wajib ataupun infak. Salah satu peluang tuan-tuan bersama dalam tabung gerakan Al-Quran kerana kita tahu bahawa infak itu sebagai burhan. Moga-moga dengan infak kita, dengan mencari reda Allah, Allah mudahkan urusan kepayahan dalam keluarga, dalam kehidupan, dalam kesakitan kerana ianya adalah janji daripada Allah untuk kita mendapat bantuan. Kita bertemu lagi dalam siri akan datang. Terus kita bersama My Quran Time, Quran Salat Infak insyaAllah. أنا الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجتين